Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada saya Muhammad Azim Azmi bin Muhammad Sari daripada Seksyen Pengurusan Sumber Manusia, Bahagian Hemat Pengurusan JKP TGJ. Pada hari ini kita akan membicarakan tajuk berkaitan dengan cuti tanpa rekod kelompok. Seperti mana yang bagi Datuk tuan-tuan sedia maklum selepas uh, kita menandatangani uh, SSPA pada 1 Disember 2024 kerajaan telah me menambah baik satu cuti CTR ini iaitu cuti tanpa rekod berkelompok yang mana secara detailnya kita boleh tengok di dalam cerayan MyPPSM cerayan SR 5.7.1 jadi uh, bersama kita pada hari ini adalah Uh, puan Hazira binti Muhammad Razali daripada unit perkhidmatan Seksyen Pengurusan Sumber Manusia BKP. Jadi selamat datang Puan pada program pada pagi ini. Terima kasih Cik Azim. Okey, uh, a macam mana puan hari ni? Siap puan eh? Alhamdulillah, terima kasih. Okey, untuk okey puan untuk hari ni kita akan membicarakan tajuk hmm. berkaitan dengan cuti tanpa rekod berkelompok. Okay. Jadi sebelum tu boleh tak uh, puan uh, ceritakan sikit latar belakang ataupun pengenalan berkenaan dengan cuti tanpa rekod berkelompok ni puan? Okey. Okay, untuk pengetahuan Encik Azin dan semua ya. Untuk cuti tanpa rekod ni sebenarnya uh, sebelum pelaksanaan SSPA lagi kita dah ada 2, lebih kurang 26 cuti tanpa rekod. Dan semasa uh, pelaksanaan SSPA bermula 1 Disember 2024, uh, cuti tanpa rekod ini telah ditambah baik di mana ada 13 cuti tanpa rekod yang digabungkan daripada cuti tanpa rekod yang lama dan 7 cuti tanpa rekod uh, yang baru yang diperkenalkan dan digabung menjadi cuti tanpa rekod berkelompok. Oh. Dalam uh, apa? cuti tanpa rekod berkelompok ni Kita ada 18 cuti tanpa rekod lah Yang telah disenaraikan Yang uh, layak diambil oleh Pegawai perkhidmatan awam Di mana um, cuti tanpa rekod ni Dia maksimum Diberi sebanyak 20 hari se uh, Setahun kalender Okay. dia ada maksimum 20 hari setahun kalender dan penggunaan penggunaannya adalah fleksibel mengikut keperluan uh, pegawai di mana kita menggunakan konsep let manager manage di mana okay. kalau ada pegawai awam ni dia memerlukan uh, cuti tanpa rekod yang berkaitan dengan uh, yang 18 hari tu dia boleh ambil mana-mana uh, cuti tanpa rekod tu dalam tempoh 20 hari setahun dengan syarat kelulusan ketua jabatan Okey maknanya kata selagi tak dapat kelulusan ketua jabatan tu ah, maknanya ya, tak boleh lah gunakan apa lah. Jadi tanpa rekod ni dia bukanlah dan ni dan dia memang tertakluk kepada kelulusan Kelusan. ketua jabatan. Okey okay okay. okay. Oh. Jadi uh, bila kita dengar 18 tu sebenarnya banyak juga penambahbaikan yang telah dilaksanakan oleh ya. pihak kerajaan menerusi JPA kepada semua uh, penjawat awam. So saya rasa puan kita go through satu persatu boleh puan? Boleh, um, boleh, puan boleh. explain ha. setiap uh, cuti yang Puan maksudkan yang itu, eh, ada 18 hari tu kan? Okey. Okay. Encik okay. uh, Azim, untuk cuti tanpa rekod berkelompok ni Kita ada 18 cuti tanpa rekod berkelompok Yang mana 5 daripada 18 tu adalah fleksibel Maksudnya tempoh dia boleh uh, Pegawai boleh ambil daripada 1 hingga 20 hari mengikut oh. uh, apa tu baki cuti kelompok Tahun uh, pegawai berkenaan lah Maknanya Puan, kalau 1 hingga 20 tu Pegawai sendiri kena Uh, manage betul-betul lah eh? yeah, maksudnya contoh macam dah apa awal tahun tak boleh lah habiskan sampai 20 yeah, hari betul-betul betul uh, kan, eh? sebab cuti tanpa rekod ni dia hmm. kena ada atas sebab-sebab tertentu lah okay. Okay, contohnya uh, cuti tanpa rekod isteri bersalin mm -hmm. dia diberi untuk pegawai kaki tangan awam lelaki untuk membantu isteri bersalin lah di mana dulu uh, kita bagi 7 hari kan uh, betul uh, dan ter terhad kepada 5 kali penggunaan dalam tempoh perkhidmatan pegawai mm. 5 kali tu macam sama cuma tempoh yang saya kata fleksibel tu ialah Sekiranya uh, Pegawai ni Dia berhasrat Untuk menjaga Isteri bersalin tu Lebih daripada 7 hari Dia boleh Ambil Antara 1 hingga 20 hari tu lah Takluk juga Kepada berapa Baki cuti Tanpa rekap berkelompok Yang beliau ada Pada tahun tersebut Okey Puan uh, Itu untuk cuti bersalin lah Cuti bersalin isteri ni Dan uh, Untuk cuti bersalin ni Sama juga Macam yang dulu Dia mestilah Err uh, apa ambil pada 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 tarikh isteri bersalin ataupun start isteri bersalin tu lah eh kan? ha, pada tarikh isteri bersalin ataupun ha, sekiranya isteri tu ha, bersalin ha, lepas waktu pejabat di mana kalau sekarang waktu festival kita lepas pukul 6 petang kan okay. so ha, dia boleh ambil bermula pada tarikh keesokan harinya okey maknanya Puan, tapi sebelum tu pun eh saya minta izinlah setiap kali Puan explain berkenaan dengan setiap cuti tanpa rekod kelompok tu Izinkan saya untuk ah, bertanya boleh, soalan boleh. berkaitan boleh. tu Puan ah, eh. Kita boleh buat macam soalan. two way communication ah, Puan ah. InsyaAllah boleh, okay. boleh. Hmm. Puan untuk cuti isteri bersalin ni Puan eh. hmm. Kita ambil contoh lah kalau macam katalah Anak tu dah bersalin Lepas tu katalah umur dia tak panjang Dah meninggal pada hari kedua Cuti bersalin yang diluluskan adalah Contoh dia dah minta tujuh hari hmm. So selepas hari kedua tu Adakah masih terpakai lagi cuti bersalin tu Puan Okey untuk contohnya sebab Yalah nak usbilah lah kan Kalau sekiranya Mesti berlaku macam tu pada pegawai Di mana isinya telah melahirkan anak Dan dia dah mohon untuk cuti uh, Tanpa rekod uh, Untuk isteri bersalin kan Betul, Dia ha. boleh maksimum kan tadi Dia uh, Tetapi kemudian um, Anaknya Umur tak panjang meninggal mm -hmm. Dia boleh Pegawai ni boleh memilih Sama ada dia nak ambil cuti tanpa rekod Atas uh, alasan cuti isteri bersalin Ataupun atas alasan untuk Kematian ahli, ahli keluarga pulada. terdekat ha, Tempoh mm. dia fleksibel lah tu Ah ha, sebab oh. selain daripada cuti bersalin tu kita ada juga urusan kematian ahli keluarga terdekat tadi tu. Oh maknanya ha. dia boleh pakai salah satu pun eh yeah. kalau selepas kematian anak tadi tu. Ah ha, dia boleh ha, kalau sekiranya berlaku kematian dia boleh pilih tapi salah satulah. Sama ha. ada ambil cuti tanpa rekod untuk menjaga isteri bersalin ataupun cuti tanpa rekod untuk uh, untuk kematian ahli keluarga terdekat. Mana yang untuk a uh, cuti uh, kolom, uh, apa cuti tanpa rekod urusan kematian ahli keluarga terdekat ni dia termasuk anak ibu bapa pasangan ah datuk nenek ibu bapa mertua dan sebagainyalah hmm. itu sama juga cuti kematian ahli keluarga terdekat ni kalau ikutkan as apa yang dulu dia 3 lah kan tapi hmm. sekarang Betul. dia dia fleksibel, boleh ambil lebih daripada tempoh tu dan maksimum hingga 20 hari oh okey puan so, sekarang ni kita dah ke cuti tanpa rekod kelompok bagi urusan kematian ahli keluarga terdekat okay. dan saya rasa kalau untuk mudah memahaminya kita kena tahu setiap ahli keluarga tu apa definisi yang telah ditetapkan oleh JPA betul. dan semua itu ada di dalam My PPSM tu puan eh. Betul betul. Jadi eh ha. uh, tuan-tuan dan puan-puan boleh semak ha, di siapa yang layakkan, layak layak untuk terdekat, ahli terdekat ha, tu, eh. Layak itulah. Okey puan, bukan dengan kematian ahli keluarga terdekat dia puan eh. Hmm. Saya ambil contoh sebab ada kita punya pegawai yang berasal daripada Sabah Sarawak okay. yang bekerja di Putrajaya. Saya ambil okay. contohlah puan eh. Yeah. Dia meninggal pada 30 Januari so adakah cuti dia tu start pada selepas satu tu sebabkan bila dia nak contoh uh, kejadian ni macam dia nak balik ke Sabah atau Sarawak tu tapi tiket flight pada 30 Januari tu hmm. habis so dia akan balik pada 31 Januari Okay, okay so adakah cuti, uh, cuti tanpa rekod tadi tu dikira pada 30 Januari ataupun 31 Januari tadi Puan? Uh, cuti tanpa rekod berkelompok untuk kematian hmm. ahli keluarga ni dia adalah pada tarikh kematian. Okey. Uh, apa tarikh kematian uh, ahli keluarga tersebutlah. Hmm. Sekiranya hmm. macam flight dia pada hari 31 so uh, cuti dia bermula pada 30. 30. Uh, <coughs> tetapi kalau kematian tersebut selepas waktu uh, pukul 6 petang uh, baru kita ambil kira uh, tarikh hmm. berikutnya. Uh, Maknanya kata dia bukan selepas flight, dia kena ikut cuti tu ialah ikut tarikh uh, kematian tu. Tadi kematian lah. Ha? Hmm. Yang kematian yang puan maksudkan tarikh hari berikut ni tu yang selepas waktu pejabat tu jam 6 petang Betul, puan. Betul, yeah. ya. Selepas waktu pejabat. Hmm. Okey. Bawa dikira bermulanya pada hari berikutnya. Pada hari berikutnya, ya. Yeah. Okey, puan. Okey, pun berkenaan dengan cuti tanpa rekod yang lain yang Puan boleh sharing. Okey, selain daripada itu, hmm. kita ada juga cuti tanpa rekod berkelompok baru yang diperkenalkan iaitu cuti menjaga ahli keluarga sakit. Okey, yang ni yang baru Puan eh? Baru, Kaya ya. Macam sebelum, ni, ni ada Puan? Tak ada. Tak ada. Di mana kalau penjawab awam ni, kalau anak dia sakit ke apa masuk awak, dia kena ambil, habiskan cuti rehat. Oh. So macam yalah agak ni. Jadi untuk menjaga kebajikan menjawab awal. Jadi apa Kak telah memperkenalkan cuti tanpa rekod untuk menjaga ahli keluarga sakit. Di mana kalau untuk ahli keluarga sakit tu kita tak lah, sama juga definisi keluarga terdekat tu macam anak, aa, pasangan, ibu bapa, ibu bapa mertua dan adik-beradik dan sebagainya lah. Okey okey. Okey puan, hmm. saya ada pertanyaan apa berkenaan dengan cuti kelompok CTR kelompok menjaga ahli keluarga sakit ni. Sebagai contoh hmm. contohlah puan, contohlah anak hmm. saya demam. Okay. dan tak dapat ke sekolah. Jadi boleh ke saya menggunakan uh, kemudahan CTR kelompok tersebut tuan? Okey. Ah uh, keywords dekat untuk kita menggunakan cuti tanpa rekod berkelompok menjaga ahli keluarga sakit ni dia mesti ada dua elemen yang penting. Okay. iaitu pertama kena ada perakuan sakit mm -hmm. dan juga perakuan daripada doktor itu mengatakan ahli keluarga tersebut memerlukan penjagaan rapi. Oh. Ah uh, so bila ada dua dokumen tu baru boleh mohon untuk cuti tanpa rekod menjaga ahli keluarga sakit. Dia kata... mesti ada dua, satu kena ada perakuan sakit dan juga perakuan doktor mengatakan ahli keluarga tersebut memerlukan penjagaan rapi. Oh, maknanya kata bukannya sewenang-wenang je lah, Anak yeah. tak boleh pergi sekolah, kita kena jaga kat rumah, kita nak mohon ha, tu. Mana yang boleh. tak boleh lah Untuk Tapi menjaga ahli keluarga sakit tu dia mesti kena ada perakuan daripada doktor. Kalau macam yang dah ditahan wad contoh macam anak berada dalam wad. So, macam mana pula okay, puan? kalau itu? wad dah um, kalau saya lah kalau Aha. dah tahan wad, doktor akan keluarkan uh, sijil sakit ataupun uh, sijil uh, Maksud perakuan tidak sihat dan melupakan jarak rapi tu Dia boleh mohon untuk cuti okay. tanpa rekod ni Tetapi saya nak ingatkan di sini juga lah, Untuk cuti menjaga ahli sakit sebab kami Di unit perkhidmatan ni kita ada terima banyak soalan lah Berkaitan dengan cuti menjaga hmm. ahli sakit ni Dan cuti kuarantin Mana contohnya anak dia uh, Denggi ataupun kena Influenza penyakit-penyakit kan hmm. So dia nak mohon cuti tanpa rekod berkelompok uh, Menjaga ahli keluarga sakit lah menjaga anak dia Which is, uh, Untuk uh, cuti Menjaga ahli keluarga sakit ni dia tak boleh Untuk menja uh, menjaga untuk anak-anak yang di kuarantin. Sekiranya doktor uh, mengeluarkan pengesahan mengatakan anak-anak uh, pegawai ini uh, menghidapi penyakit-penyakit jangkit -penyakit -penyakit dan memerlukan pengasingan. So dia tak ter tak, tak untuk uh, apa mengambil cuti tanpa rekod. Dia kena dia boleh ambil satu lagi tu, iaitu cuti kuarantin menjaga anak yang oh. memerlukan pengasingan. Jadi ada mungkin satu ada kekeliruan sikitlah kut yeah, antara yeah. cuti yang apa kuarantin dengan cuti. Yeah. Kalau kena ke. tengok apa penyakit uh, anak tu. Inilah. Kalau sekiranya anak tu uh, Menghidapi penyakit-penyakit yang berjangkit dan doktor mengeluarkan uh, apa tu arahan untuk pengasingan ataupun kuarantin, di uh, dia kena pergi ambil cuti kuarantin menjaga anak. Okay, uh, dia tak well. boleh ambil cuti sampai rekod menjaga ahli keluarga sakit. Hmm. Dan saya, saya ingat saya lah bukan dengan cuti kuarantin tu kita ada dah beberapa penyakit yang diklasifikasikan yeah, sebagai berjangkit dan perlukan kuarantin puan kan. Yeah. Makna kata selain daripada tu Bolehlah mohon kan, untuk uh, cuti tanpa rekod kelompok yeah. ni. Ah, Tapi tu lah saya kata, Pena... yang, saya kata yang dua elemen penting yang ah. kena ada CJ sakit dan juga uh, penasaran doktor, eh? mengatakan perlu penyakit rapi. Okey, baik puan. Uh, hmm. Dan istilah anak tu kena tahu umur bawah 18. Yang itulah yang dia ada yang uh, apa syarat-syarat khusus tu. Okey puan. Okay, selain daripada uh, cuti tanpa rekod menjaga keluarga sakit Selain uh, yang selalu juga kami di unit perkhidmatan Menerima pertanyaan lah berkaitan dengan cuti tanpa rekod berkelompok Menunaikan umrah uh, uh, okay, Dulu memang ada cuti uh, menunaikan umrah tu uh, Tapi dia tak ada tujuh hari saja, Tapi dalam uh, Apa cuti berkelompok yang baru ni mm -hmm. dia takluk pada cuti yang fleksibel maksudnya sekiranya dalam tahun kalendar tersebut pegawai tidak pernah menggunakan lagi cuti tanpa rekod dia ada 20 hari kan dan dia nak ambil untuk menunaikan umrah so dia okay. boleh lebih daripada 7 hari tulah nak ambil 14 hari ke 10-20 oh, hari pun boleh lah as long as dia ada baki sitial kelompok dia tu bergantung uh. pada baki yeah. tu, eh. tapi cuti uh, umrah ni juga dia samalah dia tertakluk pada uh, sekali dalam tempoh perkhidmatan maksudnya kalau sebelum hmm. ini sebelum SSPA pegawai telah menggunakan kemudahan cuti umrah Ha, uh, beliau tak boleh gunakan lah untuk cuti tanpa rekod berkelompok ni. Tak Anda kata dia kena cuti, dia cuti rehat lah puan Kalau yang dah, yang dah gunakan sebelum yeah. SSPA uh, gitu. Uh, sebelum SSPA kalau dia dah pernah menggunakan kelayakan cuti umrah dari rekod dalam berkelompok dia tak boleh guna lagi lah untuk uh, kelayakan cuti tanpa rekod berkelompok ni. Hmm. Okey puan, so soalan saya kan. Contoh macam hujung tahun lah puan Eh, bulan hmm. Disember sebab ada yang kita punya pegawai berhajat untuk menaikkan umrah pada penghujung-penghujung tahun okay. jadi saya ambil contoh lah kalau dia nak apply 20 hari tu tapi cuti CTI kelompok dia berbaki 12 hari okay. adakah 12 hari tu digunakan untuk pada tahun 2025 dan selebih itu iaitu 8 hari tu boleh digunakan untuk the next CTI kelompok ataupun valid hanya 12 hari saja dia boleh gunakan ah, untuk okay. untuk umrah untuk tujuan umrah tersebut macam saya mention sebelum awal-awal tadi kan cuti tanpa rekod berkelompok ni uh -huh. dia adalah uh, maksimum 20 hari setahun, setahun. kalender okay. kalender maksudnya Januari hingga Disember bila sekiranya pegawai ni dengan syarat dia tak pernah menggunakan cuti lah ya sebelum uh -huh. ni dan dia nak mohon cuti umrah uh, cuti tanpa rekod berkelompok ni Disember uh, 12 hari Okay, dia lah guna ada baki hanya 12 hari kan so dia boleh gunakan hak dia hingga 12 hari dan baki 8 hari lagi kalau dia nak untuk cuti tanpa rekod berkelompok 2026 ah ha, dia boleh layaklah sebab pada 1 Januari 2026 dia dah ada lagi 20 hari cuti oh, klaiken Maksudnya dia call. auto generate yang baru yeah. punya 8 lah, naik yeah, eh, yeah, untuk betul. 20 hari pada tahun 2026 hmm, betul. dan dia boleh terus gunakan. Boleh. Dia bersambung tuan. Dia tak option dia Aha. boleh terus guna. Aha. Okay. Tetapi sekiranya kalau dia dah habis awal-awal dah -awal 20 hari nanti kalau sekiranya berlaku ada kematian ke, sebesar Aha. dia tak boleh guna lagi lah dia sampai oh. dekat perompok dia kena ambil cuti rehat dan sebagainya. Hmm. Okey kan. Selain daripada itu kalau untuk cuti umrah ni kita untuk pegawai, -pegawai Islam Islamlah kan. Uh -huh. Kalau untuk pegawai yang bukan beragama Islam kita ada cuti tanpa rekod untuk keagamaan. Di mana uh, untuk pegawai, -pegawai yang bukan Islam ni kita bagi eh, sebelum ni pun ada untuk cuti keagamaan ni di mana mereka boleh uh, mohon untuk mengunjungi negara-negara yang tertentulah mengikut adat dan uh, agama mereka untuk mereka membuat uh, apa show dan sebagainya lah. So yang, dia yang itu pun di... untuk cuti bukan bagi pegawai yang bukan beragama Islam. Yeah, betul. Lah. lah. bukan hmm. beragama Islam dia juga mohon oh, ni. Dia boleh pun mohon fleksibel juga lah. Jugalah. Kalau dulu tu tujuh hari sekarang ni dia boleh mohon lebih daripada, lebih daripada tujuh hari tertakluk kepada baki uh, cuti tanpa rekod kelompok dia pada tahun tersebut. Okey faham. Okay, ini untuk yang lima yang saya mention tadi tu iaitu cuti isteri bersalin, urusan kematian ahli keluarga terdekat, menjaga ahli keluarga sakit, cuti umrah dan cuti kat gamat ni dia fleksibel. Fleksibel maksudnya dia boleh dia tak ada tempoh tertentu dia boleh ambil lebih daripada uh, ni maksimum yang sebelum ni dan Uh, tertakluk pada baki cuti kelompok maksimum 20 hari lah. Maksudnya boleh berubah lah. Kalau Oleh, Macam flexible flexible ah, Maksudnya contoh, contoh dia, dia, nak ambil 5 hari. hari yes, dia, yes, ah. hari dia nak ambil dia lebih. boleh lebih, tambah lagi lah maksudnya puan. Ha. Tertakluk pada berapa baki cuti tanpa rekod dia berkelompok dia pada tahun tersebut lah. Ha. Ah, okey uh, okay, uh, okay, dan seterusnya kita ada juga uh, cuti tanpa rekod mengambil perpisaan. Mm hmm, uh, sebelum ni kita pun ada untuk cuti, uh, cuti tanpa rekod ni lah. Ya. Yeah. Uh, so sekarang ni tertakluk juga tetapi uh, syarat dia masih tertakluk pada syarat yang lama lah. Dia tertakluk pada hari hari perperiksaan sahaja Dan maksimal 20 hari lah setahun Okey Puan sebab kalau ambil apa untuk pengurus perasaan ni Puan kan Pegawai yang memohon Saya bagi contoh HLP lah eh, Hadiah latihan persekutuan kan Dia dah dapat kelulusan cuti belajar bergaji penuh CBBP si okay. Dan kemungkinan ialah mungkin Tarikh yang diluluskan tu Dia perlu mengambil sedikit lagi hari Untuk menyempurnakan dia punya Tisis dia ke ataupun perlu viva ke apa kan Jadi walaupun dah dapat kelulusan CBBP tadi tu Dan dah habis CBBP tu Makna kata selepas tu Dia boleh apply pun eh Kalau macam dia ada kena present present ya, Apa ni, Viva, semua boleh. Tu, boleh guna untuk kan? pegawai kerajaan dia boleh mohon cuti tanpa rekod untuk mengambil periksaan ni sebab mengambil periksaan ni bukan sekadar mengambil periksaan dia saja. Okay. Dia boleh juga untuk menghadiri temu duga, menghadiri apa latihan fizikal kan. Apa-apa jua um, apa tu yang untuk pegawai ni memperbaiki uh, prestasi dan juga dia punya untuk ke, uh, peluang uh, kejayaan akan datang dia boleh mohon oh. bawa cuti tanpa rekod ni. Okey bagus juga puan eh maksudnya dia buka peluang eh kepada yeah. kita penjawab awam yeah, ni untuk tambah ilmu ha, lagi puan. Untuk menambah buang. ilmu dan memperbaiki kita kita lah ya. Mm hmm hmm. Okey selain daripada itu kita <coughs> juga ada uh, cuti tanpa rekod hadir mahkamah di uh, luar ibu pejabat. Mana nanti kita tak look pada hari yang sebenar yang pegawai ni perlu hadir ke mahkamah dan termasuk satu hari pergi perjalanan pergi dan balik. Tapi ni adalah hmm. untuk pegawai yang apa tu yang di yang di Sapina untuk ke mahkamah dan menjadi wakil atau saksi kepada yang pihak bukan kerajaan. Kalau sekiranya dia pergi ke mahkamah di Sapina atas kerajaan itu tugas rasmi kan. Betul. Tapi kalau sekiranya dia di Sapina oleh mahkamah dan bertindak sebagai saksi kepada pihak bukan kerajaan dia boleh mohon bawah cuti tanpa rekod ini. Oh, okey, hmm. Cuma keyword dia tadi tu pegawai tu disapina untuk ya, hadir ke itu. mahkamah dan sebagai juga saksi, sebagai bukan saksi kerajaan. bukan kerajaan apa ya, kan? Eh? Betul. Okey puan. Selain so, daripada itu kita ada juga uh, cuti tanpa rekod menghadiri aktiviti koperasi mana uh, yang kita berikan kepada pegawai yang menjadi ahli anggota koperasi lah untuk uh, menghadiri aktiviti-aktiviti berkaitan dengan koperasi uh, dan kita ada lawatan apa cuti tanpa rekod untuk lawatan kebudayaan di luar negeri. Uh, ini ke saya kena go to macam macam sebab dia tak tak banyak pegawai-pegawai di JKPTG yang terlibat oh, yang kan yang terlibat kan <laughs> ya. ha. jadi kita tak apa buat go through ha, je tak apa go through sebab mm -hmm. dia agak agak rare sikit kok yang orang-orang kita nak mohon kan okay? dan untuk pertandingan Musabakat Al-Quran juga kita berikan untuk cuti tanpa rekod berkelompok ni yang tu tertakluk pada pegawai yang menyertai majlis silawat Al-Quran di peringkat bangsa dan -antara antarabangsa saja. oh maknanya kata kalau <laughs> macam di peringkat negeri tu oh, tak layak tak lah, lah puan tak. Lah. tak boleh lah dia oh, hanya so untuk cuti tanpa rekod ni untuk yang uh, peringkat kebangsaan dan antarabangsa sebagai peserta ataupun pembimbing dia boleh mohon. Oh, okey lah okay, masih ada peluang lagi lah kan untuk kita punya pegawai kita menyertai <laughs> ha, program-program program semikian. Selain daripada itu, kita ada juga cuti tanpa rekod untuk jurulatih program apa program latihan khidmat negara ni. Sebab sekarang dia nak mula aktifkan balik kan PLKN ni. Terus so, kalau ada sekiranya pegawai kita yang terlibat sebagai jurulatih, dia boleh mohonlah juga untuk cuti tanpa rekod berkelompok ni. Masih maksudnya bilangan hari tu? Bilangan hari tu Masih dia juga 20 reka, uh, apa uh, dia maksimum 20 hari lah oh. Tapi dia tertakluk low juga lah Kalau berapa uh, tempoh sebenar program tu Tapi oh. maksimum 20 hari ni Okey Selain daripada tu kita ada juga uh, apa, Memberi uh, apa Contoh tanpa rekod baru itu aktiviti khidmat masyarakat. Kita berikan hmm. pada pegawai yang sekarang ni yang mana terlibat dengan NGO dan sebagainya khidmat masyarakat dalam negara lah. Yang mana hmm. yang terlibat dengan pertubuhan yang diluluskan, dia boleh mohon cuti tanpa rekod berkelompok. Puan, untuk yang program aktiviti khidmat masyarakat ni, adakah hmm. Kalau kita terlibat dengan NGO luar negara, kita boleh mohon juga, Puan. Oh, ini untuk aktiviti dalam negara saja, Cik Zif. Oh, maksudnya ha, yang kalau yang luar terlibat, negara ni tak ha, dapat lah, Puan. tak ha? perlu untuk ha, ini, dalam okay, negara okay. saja. Dia kelayakan untuk yang dalam, dalam yeah, negara saja. Ya, untuk masyarakat dalam negara. Kita berkhidmat untuk negara kita, apa? masyarakat dalam negara dulu. Okey, okey. Okay, selain itu kita ada sumbangan ilmu peringkat antarabangsa bagi pegawai yang memberi sumbangan ilmu peringkat antarabangsa dia boleh mohon cuti tanpa rekod ni tapi dengan syarat uh, yang apa sumbangan ilmu yang berkaitan tu adalah di luar bidang tugas hakiki pegawai lah. Ah, um, okey. Dan yang ke kita ada cuti tanpa rekod program pertukaran peringkat antarabangsa. Ini pun cuti tanpa rekod uh, berkelompok yang baru diperkenalkan yang kita berikan kepada pegawai yang terlibat dengan pertukaran program pertukaran peringkat antarabangsa. Eh? Hmm. Ya? Dan dia antara, kalau antara bangsa ni maksudnya keluar negara lah pun. Ya, naik. betul. Tapi hmm. kalau cakap kebahasaan, contoh antara negeri ke negeri apa semua tu? Tak, ini memang terlibat untuk pegawai yang terlibat dengan program pertukaran peringkat antarabangsa oh, luar negara. So, peringkat kebahasaan tak, terlibat, tak, yes. tak, layak lah pun, hmm. Mohon. Dan kita ada juga uh, cuti tanpa rekod uh, bagi menghadiri mesyuarat bengkel seminar anjuran pihak MBK. Majlis bersama kemasaan lah. Hmm. So, mana kalau contoh pihak MBK ada mengadakan uh, seminar bengkel. So, kalau uh, pegawai kita ter terlibat untuk program ni yang dijumpa oleh MBK, dia boleh mohon untuk cuti tanpa rekod ni. Okey, Man. Okey. Ada satu lagi cuti tanpa rekod baru juga yang pernah itu iaitu cuti tanpa rekod uh, berkelompok untuk hari mengundi. Oh, ha, sebenarnya oh, ni tak ada kan cuti tanpa rekod ni ha, Jadi kita perkenalkan cuti tanpa rekod mengundi ni Dia tertakluk pada hari mengundi tersebut lah Contohnya oh. kalau sekiranya uh, Pilihan raya kecil kan kadang-kadang tu dia buat Pada hari bekerja yang Contohnya kita bekerja di Jaya, Pilihan raya tu mm -hmm. di Kelantan kan So dia boleh mohon untuk Cuti tanpa rekod pada hari mengundi berkenaan Oh maksudnya pun kalau macam Katalah dia mm. uh, Pilihan raya, raya kecil tu jatuh pada 5 Jun okay. Dia nak balik ke Kelantan tu 4 Jun So 4 Jun At, uh, sehari sebelum atau sehari selepas boleh okay. uh, boleh ke kita nak ambil pun Sebenarnya sebab jarak daripada kerja rekod, ke ke rekod, rekod ni dia hanya tertakluk pada hari, hari mengundi tu sahaja oh maksudnya uh, sehari sebelum sehari selepas sehari tu, sehari tu kena sehari, cuti, cuti sendiri lah ha, cuti rehat. dia bagi cuti pada, uh, boleh ambil cuti tanpa rekod tu pada cuti tarikh sebenar yang hari mengundi tu Okey faham kan Okay, selain itu kita ada juga untuk cuti tanpa rekod rawatan hemodialisis Encik Azim. Mana hmm. pegawai kita yang sekiranya mereka ada buah pinggang tu dia memerlukan rawatan hemodialisis dia boleh mohon juga lah untuk cuti tanpa rekod ni. Okey. Uh, dan yang terakhir kita ada cuti tanpa rekod perayaan. Mana dulu kita ada untuk perayaan uh, di Good Friday, uh, Hari Raya Haji Kedua, Tai Pusam dan Christmas Eve untuk apa ni untuk uh, cuti tanpa rekod ni kita kenakan contohnya kalau kita di Putrajaya kan mm -hmm. kalau untuk cuti ta, apa hari raya haji kita dapat satu hari saja mm, betul. so hari raya kedua tu kita boleh uh, mohon untuk cuti tanpa rekod Okey ya. ialah sebab ada negeri sebagai contoh di Kelantan ya, dia ada cuti dua hari harian hari ha. So kita boleh ambil Kalau se... Kelantan se... dia tak boleh ambil cuti tamrekot tu? Ah ha, ya yang... ha, sebab dia dah memang cuti umum kan. Betul. Ha. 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 Tapi kalau untuk yang pegawai yang berkhidmat di negeri yang cuti hari uh, raya, raya Haji kedua tu bekerja dia boleh mohon cuti rekod ha. Kalau sehari sebelum tu boleh tak? Tak boleh. Dia untuk hari raya Haji ni untuk hari raya Haji kedua saja. Nak balik kampung ke kan? Dia nak apply cuti. Okey, saya rasa jelas satu Maksudnya selepas hari raya tu sajalah maksudnya hari sebelum raya, tak tak raya ah hari tak raya, raya haji hari, raya, hari ke kedua, ha. Ha. tapi kalau hari kedua tu jatuh pada cuti umum pun Ha, tak, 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 tak boleh pulih tak pulih lah. kiri je juga Tak boleh lah Tak boleh ha. lah, ha. lah nak ambil cuti tanpa rekod Sebab memang dah cuti umum kan Betul ha, Kena untuk tahun depan lah kot okay, okay. Maksudnya simpan tu eh? Ya simpan <laughs> Okey Puan Kia, Macam tadi saya dengar dah uh, ha, Puan dah apa, Explain berkenaan dengan 18 CTR kelompok Yang mana yang telah ditambah baik oleh pihak JPA untuk semua penjawat awam di negara kita ini. Jadi uh, secara kesimpulannya Puan, uh, apa pendapat Puan berkenaan dengan CTR kelompok ini Puan? Okay, pada saya yang menguruskan hmm. semua manusia ini, kita rasa Alhamdulillah lah kan kerajaan memberikan uh, tambahan cuti tanpa rekod ni bagi pegawai sekarang. Uh, ada contohnya dia mendengar keluhan-keluhan banyak awam sebenarnya di mana kalau sebelum ini kalau cerita anak sakit mereka perlu menghabiskan cuti rehat jadi sekarang ni dengan adanya cuti tanpa rekod berkelompok ni ada satu ruang untuk mereka ni apa tu ada cuti macam selam sort of cuti extra lah cuti extra hmm. betul-betul kan? hmm, tapi bersih dengan tujuan-tujuan yang kita dah mention tadi tu Uh, tapi yang saya juga nak sentuh kat sini selain dia pergi hmm. cuti tanpa rekod uh, berkelompok yang tadi tu kita masih ada lagi cuti-cuti tanpa rekod yang sebelum ini yang selain kita ini tak yang batalkan ini. lagi hmm. contohnya macam uh, cuti pesta keamatan, hari gawai uh, apa untuk orang Siam tu ada tahun baru song, apa songkran tu kan hmm. uh, itu masih kuasa. so selain dia pergi 18 ni ada lagi cuti tanpa rekod yang yang lama tu kita tak batalkan lagi yang masih boleh masih boleh di batalkan. di ha. guna pakai dah eh. dan juga boleh dimohon eh untuk yeah, gawai hmm. kita Cuma saya ingatkan juga lah untuk cuti tanpa rekod ni kita nak pegawai bertanggungjawab lah terhadap cuti tanpa rekod ni. Memang uh, kita ada apa kelonggaran dan Uh, apa salah satu faedah lah kan satu kemudahan kemudahan tapi kemudahan itu hendaklah digunakan sebetulnya dia dan diuruskan dengan baiklah hmm. uh, sebab kami perhatikan kalau boleh sebab kami akan rekod juga dalam buku bi uh, mata pegawai-pegawai ini cuti tanpa rekod uh, berkelompok ni okay. so kalau dan uh, contohnya kalau apa cuti kematian tu kan kalau boleh cuti kematian ibu mertua hmm. uh, cuti kematian uh, adik supaya sebab benda ni kita akan rekod pada buku perkhidmatan kan mm -hmm. Sebab kalau contohnya ibu bapa mertua tu Dia hanya se seorang saja dalam tempoh perkhidmatan Kalau sekiranya dia ada contoh yang berkahwin ramai tu kan. Maksudnya the valid for untuk seorang je ya. kita tengok dah dah apa cuti tanpa rekod kematian ahli keluarga ibu mertua. So nanti kalau dia ada ibu mertua kedua ketiga tu dia tak boleh lah. Tak layak dah kan. Tak layak. Okey. So kalau boleh minta nanti. Dan borang ni kita minta apa tuan-tuan dan tau lah dalam dalam lampiran 5.7.1C tu ada borang cuti tanpa rekod berkelompok tu yang baru mohon dan minta apa kelulusan ketua jabatan. Okey. Okey puan, aa, sebelum kita mengakhiri lah kita punya aa, perbincangan kita pada hari ini, saya just nak tanya puan sedikit lah kan, sepanjang pengalaman puan dekat aa, unit unit perkhidmatan ni kan. Okay. Ada tak kes-kes ataupun aa, masalah yang berlaku kepada penjawat awam, kepada kita punya pegawai kita, pegawai JKPTG ni berkenaan dengan cuti tanpa rekod sebelum ni. Contohnya macam dia mohon dia tak mohon, tiba-tiba bila hujung tahun dia katakan dia cuti tanpa rekod apa semua pernah berlaku ke Puan kes-kes macam itu Okey, untuk unit perkhidmatan ni tu mm -hmm. ah, Cik untuk Encik Azim maklum Encik Azim juga dan semua kami di unit perkhidmatan ni kita akan rekod cuti ni setelah benda tu berlaku okay. contohnya kan dia di peringkat penyelia negeri ni kan dan pada akhir tahun yang berikutnya baru semua kompain hantar pada kami untuk rekod saja. Mm -hmm. so masa tu lah kita akan tengok ada yang cuti tak teli ke cuti tanpa rekod tu tak ada apa dia tu cuti tanpa rekod tapi tak ada pengesahan ke sebagainya kan tu okay. penyelia-penyelia cuti di peringkat negeri ni kena memainkan peranan yang sangat-sangat penting di mana mereka perlu monitor juga selain daripada pegawai tapi saya rasa tanggungjawab apa penyelenggaraan cuti ni tertakluk pada setiap pegawai pegawai mesti apa perlu track record lah dia cuti dia ni dan termasuk dengan cuti tanpa rekod ni ialah sebab dia, dia akan direkodkan di buku yeah. servis kita ha. tu Puan dan selain itu bila penyelia cuti pun bila ha, ni nak kena ada rekod dan ni semua cuti yang teratur lah ha, dulu kalau sebelum ni mereka hanya rekod berkaitan dengan cuti rehat, cuti sakit jadi so, lagi hmm. daripada 2005 ni ada satu lagi lah cuti tanpa rekod berkelompok Kelompok. sebab hmm. kalau terlebih ambil, kita jenis perkhidmatan akan keluarkan surat untuk tolak gaji, tolak emor oh. Jadi tuan-tuan ha, dan puan Kalau emo tu jazim kita, kita boleh kata tolak sikit gaji lah, gaji je eh. kan Sebenarnya so, ni. dia akan kita istilahkan hmm. sebagai cuti tanpa gaji okay. Tolak emolumen dah lah tolak, dah tolak gaji satu hal lah Kita rekod sebagai cuti tanpa gaji Di akhir-akhir perkhidmatan kita tu dia akan ada efek dia hmm. Di mana bila persaraan tu bila tengok cuti tanpa gaji Dia akan tolak tempoh perkhidmatan yang melayakkan Okay. So semua pegawai duet. kena alert lah eh. Yeah, Maksudnya betul. dia orang pun sendiri kena tak urus betul-betul lah cuti yeah, dia, betul. dia orang Mana yang cuti walaupun selepas kejadian tu Baru nak dapatkan hmm. kelulusan Tapi yang penting kena dapatkan juga yeah. Puan, kan? Sebab itulah, untuk membantu pada unit perkhidmatan lah, Untuk rekod di dalam buku servis tu kan? Bukan bantu unit perkhidmatan saja, Tapi sebenarnya membantu pegawai tu sendiri okay. Sebab benda ni akan efek pada akhir perkhidmatan dia lah Semasa persaraan okay. Hmm. Saya rasa apa yang dikongsikan oleh Puan Azira tadi tu Uh, banyak sedikit sebanyak membantu kita lah especially pegawai-pegawai muda yang baru mendaftar yang baru melapor diri sebagai penjawat awam jadi uh, dengan uh, penerangan tadi saya rasa sedikit sebanyak dapat uh, memberi input kepada tuan-tuan dan perempuan berkenaan dengan cuti tanpa rekod kelompok walaubagaimanapun walaupun kita dah ada penerangan ni tuan-tuan dan perempuan juga Uh, dialu-alukan untuk uh -huh. bertanya soalan kepada unit perkhidmatan berkenaan apa-apa cuti tanpa rekod ataupun cuti tanpa rekod kelompok ni jangan malu jangan segan datanglah berjumpa dengan kami di seksyen pengurusan sumber manusia BKP JKPTG jadi sekian daripada kami diharapkan perkongsian ini dapat memberikan sedikit manfaat dan ilmu kepada tuan-tuan dan puan-puan dan semoga kita dapat menjadi penjawat awam yang berintegriti dan seterusnya memberikan perkhidmatan terbaik pada negara kita. Sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan terima kasih saya ucapkan kepada Puan Hazira di atas penerangan sebentar tadi